Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih kerana join kita punya sesi pada petang ni. Sementara tu kita bagi peluang kawan-kawan kita yang lain untuk join dulu, right? So mungkin cik bagi dalam 2 ataupun 3 minit. Dan boleh respon sikit tak dekat chatting? Adakah suara cikgu jelas? Adakah suara suara cikgu di sini jelas? Dengar dengan jelas? Okay, jelas ya. Alhamdulillah. Right. Okay, kita tengah menanti kawan-kawan kita yang lain dulu. Sementara kawan-kawan kita yang lain join tu, ya, cikgu, kita santai-santai dulu ya. Kita relax-relax sekejap dulu. Bunyi berdesing. Eh, bunyi berdesing macam mana tu? Ha? Bunyi berdesing apa ya? Suara apa ya? Mic semua dah memang dah close. Still dengar berdesing lagi tak? Masih lagi ke? Masih lagi ke? Sekejap ni, sekejap. Kalau macam tu, still dengar lagi ya. High pitch eh. Eh. Sekejap, sekejap. Cikgu kena lihat. Okay, sekarang macam mana? Masih dengar yang sama lagi ke? Masih lagi? Is it fine? High pitch tu due to the high amplitude. Tu ke? Ke high frequency? High frequency eh? Ada lagi eh? Alamak, kenapa ya?
Okay, sekarang suara suara agak jelas sikit tak? Suara okey tak? Okay, dah okey kan? Tapi sebenarnya tak okey dekat sini tau. Macam mana aku nak buat eh? Alamak eh. Jelas dah tak ada bunyi dah ni. Macam mana cikgu nak buat eh? Ada problem sikit kat sini tau. Cikgu tukar mic kat sini. Dah okey kan? Dah tak ada bising kan? Apa idea yang ada? Sekejap cikgu try sekali lagi. Sekejap eh. Okay, sekarang sekarang dengar suara saya tak? Boleh, boleh dengar jelas tak? Alhamdulillah. Okay, cun. Sebab saya tengah pakai dua komputer ya. So ini komputer yang utama dekat depan saya. So kemudian yang nak conteng-conteng ni saya akan gunakan untuk laptop dekat sini lah. So okay, kalau suara dah jelas cun. Alright. Right. Okay, ada yang masih baru masuk. Okay, sihat ke semua? Desing ada juga tapi tak apalah. Desing sangat ke? Desing sangat eh? In desing kat sini. Lain semua dah off. In desing. Beautiful. Beautiful room kan. Room kita boleh tukar-tukar. Okay, is it okay? Kita punya okay, sekarang kalau kalau yang gunakan yang kat sini dengar bersing lagi eh? Bersing lagi eh. So maksudnya source from my computer lah. From my computer is problem. Let me check again eh. Sekejap eh. Sekejap. Kenapa ada outside sound? Okay, sekejap, sekejap. Kita cuba sekali. Kita cuba sekali. Sebab saya pakai mic tu lah tu. Kita try buat sekali lagi, kita try sekali lagi. Sorry, ambil bagus. Sekejap tau. Tadi masa form 4 yang kelas, okay. So now, cikgu kena lift dulu kat sini, sekejap ni. Okay, sekarang better tak? Sekarang better tak? Masih sama lagi eh? Ke? Masih sama lagi? Saya punya okay je dari tadi sir. Kamu punya okay pun tadi eh?
Better eh, confirm eh. So boleh continue ni. Saya tak takut nanti ada suara yang berdesing lagi tu kuat mengganggu kita punya explanation. Confirm yes. Okay, confirm yes, then okay. Alhamdulillah. Alright. Okay, so kelas, terima kasih kerana sertai kelas kita pada hari ini. Alhamdulillah, alhamdulillah kerana kita dapat teruskan dengan kelas kita pada petang ini. Dan petang ini kita akan sambung kepada kertas satu yang semalam yang kita buat. Tapi sebelum tu, boleh tak kalau saya nak minta untuk you buka kamera dulu? Kita nak tengok gambar yang sebelum kita stres dulu. Sebab saya dah review beberapa soalan yang kita nak continue tu. Soalan-soalan tu macam soalan yang agak kita bisa senyum tau. Jadi boleh tak kita nak bukakan kamera you, nak tengok gambar you sebelum kita stres dengan nak ending nanti. Okay Harun, Harun sentiasa support. Thank you very much Harun. Okay, boleh tak yang lain-lain pun buka je kamera. So cikgu nak tangkap gambar sebelum dengan selepas. Okay. Soalan kita nak sambung dengan soalan Terengganu tau. Soalan Terengganu yang semalamnya. Alright, jom. Okay, jom. Alright. Boleh ya? Okay, yang mana tak ready lagi tak apalah ya. Nanti ending class nanti bukakan kamera ya. Pakai elok-elok lah yang perempuan, utama perempuan lah ya. Pakai elok-elok. Nanti selepas habis ending class nanti cikgu akan tangkap gambar sekali lagi. Okay, Rahman, okay. Muka ceria-ceria dulu. 1, 2, 3. Okay, alright, now. Okay, jom kelas, kita sambung dengan kelas kita. Okay, so we ada lagi still tengah join. Alright. So, walaupun tengah dalam puasa kan, so jangan stress-stresskan diri, relax-relax dulu. Okay, RDP Nisamuddin baru join. Okay, so kalau kata line you terputus nanti, you just masuk balik semula, nanti cikgu akan approve lah. Cikgu akan nampak dalam tu. Okay, nak tutup aurat. Okay, jap. Oh, dia tengah tutup aurat. Okay, tak apa. Fatinah Aira. Okay, nanti you tutup aurat dulu. Nanti ending kelas kita nanti, cikgu minta you buka balik semula kamera you. Kita akan tekak gambar beramai-ramai. Sebab hari ni lah last kelas kita kan, sebelum kita nak beraya kan. Ha, kalau boleh nak macam nak unmute, kita menyanyi lagu raya sama-sama. Kalau boleh lah. Okay, so kelas jom. Kita bincang kelas. Okay, untuk yang pertama kali join, cikgu ucapkan selamat datang. Cikgu lah, cikgu Farid lah. Okay. So, yang dah biasa dengan cikgu, mungkin ada juga pelajar daripada SPM Flix ada join. Dan ramai daripada grup-grup Madness lah. So, cikgu invite untuk masuk. Okay, jom kita kita sambung. Ni sesi ni adalah sesi yang... kenapa tak ada share screen? Sekejap, cikgu-cikgu sekali lagi. Nak share screen lah. Okay, dah boleh. Okay, so kelas, jom kita continue. Alright, so okay, semalam kita berhenti sampai soalan nombor 13 yang stand, kita punya central tendency tu central tendency. So hari ni kita akan sambung balik semula soalan nombor 14. Okay, so ada 10 soalan 14 sampai 25. Ada 10 soalan, lebih kurang 10 ke 11 soalan. Jadi kalau boleh, soalan-soalan yang simple tu, tapi tak nampak simple pun, nampak cikgu overview tadi, nampak soalan pun semua agak ni sikit kan. Cikgu akan lajukan sedikit, cikgu akan laju sikit. Jadi kalau katakanlah, kalau cikgu lajukan sikit, kalau katakanlah ada part-part mana yang you rasa macam tak berapa faham dan you boleh boleh chat kat situ, nanti cikgu akan bincangkan bersama-sama. Alright? Baik, apa yang kita akan bincangkan, sebenarnya kita dah melalui sesi, tiga sesi. Inilah sesi yang ketiga. Ini kelas trial, betul, kertas trial Terengganu. Ya betul, kita continue dengan trial Terengganu 2019. Ya, 2019. Kita bincangkan, untuk form 5 macam cikgu sebutkan bahawa kita lebih kepada berfokus untuk kita cuba bincangkan soalan paper yang sebenar. Sebab you punya level sekarang ni
Dah boleh katakan dalam 70% yang you dah belajar sekarang ni yang kita dah boleh jawab dalam paper yang sebenar. Ya. Jadi maksudnya dah masa yang sesuai dah tiba untuk kita jawab kertas-kertas model, trial negeri-negeri, trial MRSM, SBP ataupun you punya SPM yang sebenar. Alright? Okay, jom guys, kita mulakan. Okay, soalan nombor 14 ni kalau you tengok dekat sini, soalan ni berkaitan dengan bab apa ni kelas? Bab yang macam sebut, yang ramai sebut tadi adalah sukatan membulat ataupun circular measure. Alright? Baik, diagram 5 shows the two sector of OPQ and ORS. OPQ and ORS of the circle with center at O. Yeah. Okay, given that OS is 8 cm. OS kelas eh. Cikgu labelkan dulu. So we have OS, length of OS which is a radius. Yeah. Radius for the biggest sector which is equal to 8 cm. And the arc of length, the arc length of the PQ is twice of the length of radius OQ. Yeah. So diberi OS sama dengan 8 cm. Kemudian kita punya lengkok untuk PQ adalah 2 kali panjang jejari OQ. Maka dekat sini jejari kita tak tahu kelas kan. Cikgu labelkan dia sebagai J ataupun radius lah R. Eh. Cikgu letakkan sebagai R, sebagai radius. Kemudian kita ada kita punya maklumat tadi dia kata yeah, from the information, from the information you say that kita punya arc of length PQ is twice the length of radius OQ. Maksudnya PQ PQ ni, okay, saya cikgu katakan bahawa PQ adalah 2 kali kita punya radius OQ, 2 kali R lah. So sini cikgu boleh labelkan dia sebagai 2R. Boleh ya? So the length of kita punya arc, the length of arc PQ is 2 times of the radius of OQ. Okay, jadi cikgu letakkan sebagai 2R kat situ menunjukkan bahawa oh, kita punya length of arc of PQ is double dia punya radius of OQ lah ya. Okay, so now kita minta kita may find the value of theta. Okay, so 2R tu kita boleh relate dengan apa kelas? We have one formula which is S is to R theta. Just remember, S is to R theta ataupun S sama dengan J theta. Okay, apakah S kita? S kita adalah 2R. Cikgu letakkan sebagai 2R sama dengan R theta. Dan kat sini kelas, you dah boleh selesai lah untuk dapat theta kelas. Walaupun radius kita tak tahu walaupun radius kita tak tahu tapi you pindahkan R dengan R boleh potong kan? R dengan R boleh potong. So bila potong-potong, you tinggal hanya 2 sama dengan theta. So which means that the theta, the angle of O lah, at O, the theta of angle of theta which is to 2 radian. Theta class, ya. Yeah. Walaupun radius kita tak tahu, walaupun length of arc kita tak tahu, tetapi berkaitan dengan dia kata length of arc is twice of its radius. So kita boleh gunakan 2R sama dengan R theta. Cikgu masukkan formula S itu R theta. Dan kita potong R dengan R radius yang sama kan, radius yang sama. So then kita boleh dapat kita punya tinggal kita punya theta which is equal to 2 radian. Okay. Now we continue the perimeter of the shaded region. Perimeter of shaded region now kita tak ada kita punya R. Kita tak ada kita punya R. Okay, so bagaimana kita nak cari kita punya perimeter of the shaded region? Apa yang kita boleh buat? Oh, kita ada 8 cm kat situ. RS kelas, RS kita tak ada. Tetapi RS kita boleh dapat kan? Okay, tadi theta kita dapat apa? What is our theta value? Our theta value which is equal to 2 radian plus 2 radian, 2 radian dalam radian Okay, jadi RS kita boleh cari kelas. RS, how to find your RS? You still remember kita punya formula tadi? Back to our formula, S is equal to R theta. So now cikgu fokus kepada kita punya sektor yang paling besar. So we have the radius just now, the OS OS as a radius kita punya bigger sector 8. Darab dengan theta is still share the same theta. Angle dia masih angle yang sama ya. Cikgu darabkan dengan 2. So this one is 16 cm. Dan 16 cm hanya merujuk kepada sini saja tau baru. Okay. How about kita punya ada 2R? Okay, kita kena plus 2R. Okay, cikgu ingat dia guna perkaitan. Okay, so apa yang nak buat? Kita punya, cikgu tulis kat bawah ya. Ataupun cikgu tulis kat sini terus lah ya. So kita punya perimeter of the shaded region dia minta shaded region is equal to what? Boleh ikut cikgu ya, so kita punya RS tambah dengan QS tambah dengan PQ tambah dengan PR. Okay, so bagaimana kita nak selesaikan untuk kita punya ni? So kita akan dapat 16, tadi kita ada 16 tambah, okay, bagaimana kita punya QS lah, QS boleh tak cikgu kata QS sama dengan 8 tolak R? Cikgu ulang ni semula, QS adalah 8
8 tolak R. So maka kita boleh letakkan sebagai 8 tolak R. So sini pun 8 tolak R jugalah sebab kita ada radius 8. So ini adalah radius juga. So 8 tolak R juga. So still kat sini adalah 8. Sini ya. Yang sini adalah 8 tolak R. Sini pun adalah 8 tolak R. So kita ada 2 kali 8 tolak R. Kemudian kita ada 2 R kat situ ya. Kita ada 2 R. So yang ini ya. Cikgu labelkan kat sini. So inilah kita punya 2 R. So kita akan tambahkan dengan 2 R. Okay, nampak dia potong kat situ. So you akan ada 16. Kembangkan you akan dapat apa? Tambah 16. Tolak 2R tambah 2R kelas. Okey, 2R dengan 2R ni boleh potonglah sebab tolak 2R dengan tambah 2R. So akan sama dengan 32 cm kelas. So this is the whole perimeter of the shaded region for part B. Okey. Okey, so boleh ke kita ambil the whole sector minus the white sector only to get. Okey, so okay. Ada kawan you? Betul Harun. Okey Hamzah. You mesti member-member ni. Oh Hamzah, okey. Cikgu Sri member Hamzah. Okay, so okay, kawan you bagi satu idea. Bagus juga. Kawan you idea dia, dia kata apa? Cikgu boleh tak kita nak ambilkan the whole kita punya sector minus dengan kita punya unshaded area. Bolehlah kan? So by right bolehlah. Cikgu ulang balik semula. Apa yang kawan you bagi idea tadi, dia kata macam ni. Bagus-bagus. Idea tu bagus juga. Ya. Dia kata dia nak dapatkan area untuk keseluruhan ni. Lepas tu dia tolak dengan kita punya area yang unshaded area, dia akan dapat baki dia. Pun you akan dapat jawapan yang sama juga. Okey, kita cuba ya. Kita cari kita punya area the whole tu ya. Cikgu kata area of ORS lah ya. Area of ORS is equal to what? 1 over 2. So this one is, eh, dia bukan nak cari area lah. Dia nak cari perimeter. Sorry, sorry. Tak boleh lah. Tak boleh lah kalau macam tu. Soalan bukan nak cari area ya. Siapa tadi tanya dengan cikgu tadi ya? Sorry, sorry. So ini bukan... Ah, okay. Because the question ask you to find the perimeter, it's not the area. Kalau the area, then you can use the whole kita punya diagram minus dengan kita punya unshaded area lah. Then you can find your shaded area. Okay. Betul Harun. Okay. Oh, ni geng-geng Afiq, Abzah ni semua satu geng ni cikgu rasa ni. Semua college mata bintang engineers ya. Okay, so jom kita teruskan kelas dengan soalan yang seterusnya. Okay, see the question number 15 here. So the curve of y passes through a point of A. Find the equation of the normal to the curve at point A. Ya. Lengkung Y kita melalui titik A, 2H, cari persamaan nama kelas. You tengok soalan ni kelas. Bab apa ni kelas? Which chapter? Sama-sama Harun. Geng-geng ni dah masuk lah ya. Okay, apakah bab yang kita masuk ni kelas? Ya, apa bab kita masuk pula? Apakah bab yang kita tengah tengah ditanya dalam soalan nombor 15 ni kelas? Okey, betul Asyad. Betul Pritika. Bab 9. Bab 9 pembezaan. Putri, betul Putri. Bab pembezaan. Differentiation. Sebenarnya pembezaan ni. Sebab kalau kita nak kata dia sebagai quadratic function, dia bukan quadratic because we have a power of 3. The highest power of 3. Kalau quadratic, the highest power should be 2. Nampak? Kat sini adalah cubic. Ha, maka dekat sini kelas dengan jelas bahawa dalam kita main and max yang cover untuk kuasa 3 ni, salah satu bab ni adalah kita punya bab pembezaan. Ada lagi ke bab lain? Boleh jadi kuasa 3 juga dalam bab linear law, hukum linear. Tetapi yang ini spesifik kita nampak nak bermain dengan kelas. Ada keyword dia kelas, tengok ya. Keyword dia. Kat mana keyword dia? Keyword dia berada dekat sini ya. Keyword dia equation of normal kelas. Okey, ingat ya. Dalam bab ini kelas, ini adalah bab pembezaan. Nampak kita punya equation of normal ataupun kita punya persamaan normal ya. Ingat ya. Persamaan normal normal ni dia ada melibatkan dengan MN. Still remember? Kita ada gradient of normal ataupun kecurunan normal. Tapi soalan bukan nak kecurunan normal. Tetapi dia nak apa? Persamaan normal. Kalau persamaan normal, you punya final answer mesti dalam garis lurus. Y sama dengan MX tambah C kelas. Dan dia ada dua kelas. Sama ada dia persamaan tangent ataupun persamaan normal. Cikgu ulang balik semula. Dia ada dua. Sama ada persamaan normal ataupun persamaan tangent. Okay. So dalam kes ni soalan nak cari persamaan normal. Jadi bila persamaan normal, maka kita akan pakai MN kelas. Nampak? Okay. Boleh ya? Equation. Ya Harif. Betul. So kita nakkan kita punya MN. Okay now. You tengok baik-baik ya. MN ni, automatic MN ni, apa yang kita boleh kaitkan kelas? Automatic MN ni you akan kaitkan dengan MT. Nampak baik ya? MT. Darab dengan MN sama dengan negatif, negatif 1. Nampak je dalam soalan pembezaan kelas, tak payah kalut. Ya? Nampak je soalan berkaitan dengan normal, you kaitkan dengan MT times MN is equal to negative 1.
Kenapa kelas? Kenapa? Ni nak recall balik, ni nak refresh balik ni. Siapa boleh jawab? Kenapa kita kena pakai MT darab MN sama dengan negatif 1? Come on. Cuba chatting sikit, come on. Nak tengok siapa orang yang pertama boleh chatting bagi idea. Kenapa kita gunakan MT MN negatif 1? Betul Daniel Haziq. Pritika, Ashad, betul Syukman, Arzak. Yeah? Kerana dia case perpendicular ataupun serenjang kelas. Sebab yang ini dia ada kaitan dengan kita punya koordinat geometri. Untuk pengetahuan, kalau kata cikgu boleh lukis sikit, katakanlah ini equation kita. Ini kuadratik lah, walaupun dalam kubik kan. Katalah kuadratik ni. Kalau sini kita punya tangent. Tangent macam ni kelas. Tangent dia adalah satu garis yang hanya menyentuh satu titik. Inilah M tangent kita. Okay. Dia banyaklah kan. Bukan kat situ saja, kat sini pun boleh, kat sini pun boleh, macam-macam boleh ya. Tapi cikgu hanya ambil itu sebagai contoh. Maka M tangent kelas. M tangent sama dengan apa? M tangent sebenarnya adalah sama dengan dy per dx. M tangent bukan M normal. M tangent sama dengan dy per dx. Betul, 90 degree. Okay. So, I think you can make this. Tanzim. Ada yang cikgu tak mute. Sekejap. Cikgu dah mute dah semua. Betul? Ya, separik. Tak apa. Still berdesing kuat lagi Is it okay kelas? Suara cikgu okay jelas tak? Masih berdesing macam tadi awal-awal tadi ke? Okay je kan? Okay jelas eh? Okay, mungkin tadi WhatsApp tadi dia kawal awal tadi kot. Dia nampak macam dulu tu kita. Okay, jom cikgu cok continue balik semula. Okay, mana tadi? Okay, jadi kita punya MT dekat situ kelas. Kalau M normal dia adalah perpendicular to share with the same point dekat situ. It's 90 degree here. Sebab tu kita boleh gunakan M1 dengan M2. M1 times M2 is to negative 1 eh. M1 darab M2 sama dengan negative 1. Sama M tangent darabnya. So kita tahu bahawa M tangent dengan M normal, kalau kita silangkan dia dalam perpendicular, dapat negative 1. Maka dekat situ kelas timbul idea. Okay. Oh, nak cari persamaan. Ingat eh. Fokus utama kita, kita nak cari Y sama dengan MX tambah C dan M kita adalah M normal eh. Baik, kita kena cari M normal dulu kelas. Bagaimana nak cari M normal? Okay, dapat equation kan? So, apa yang kita perlu buat? Kita differentiate dulu kelas. Come on. Kita differentiate sama-sama. X kuasa 3 tambah X kuasa 2 tolak 5X tambah 10 kelas. Come on. Kita differentiatekan dy per dx. Okay, still remember. Differentiate bukan integrate Bezakan 3X kuasa 2 tambah 2X tolak 5. Masih ingat? Kita tendangkan 3 ke depan kuasa tolak 1. Pembezaan bukan pengamiran. Jangan confuse ya. Pembezaan. Okay, so apa yang kita boleh buat kelas? Sebab kita nakkan kita punya dy dx. Okay, nampak tak ada x tak dekat melalui titik mana kelas? Ni nampak ni. Okay, Hamzah, terima kasih ingat. Okay, now kita punya titik A. Titik A kita, inilah x kita, inilah y kita kelas. Okay, so bagaimana x kita kelas? Sebab dia tengah bincang spesifik pada point 2H. Jadi kita akan gantikan when x is equal to 2. Kenapa 2? Sebab dia bagi titik A. Titik A dia sama dengan 2. Maka you akan gantikan x dia sama dengan 2 ke dalam dy dx. So dy per dx. So just replace ataupun substitute x is equal to 2. So 3 times 2 to the power of 2. Plus 2 times 2. Minus 5 plus. Selesaikan kelas teman. 4, 12, 12, 16, 16, 5, 11. Okay. So you akan dapat dy dx kita sama dengan 11 kelas. Dy dx sama dengan apa kelas? Cikgu dah beritahu tadi. Dy dx juga sebenarnya merujuk pada MN ke MT. MN ke MT, dy dx sama dengan MT. Terima kasih Azhar. Yeah. So, dy per dx yang you dapat ni bukan MN. Yang you dapat ni, ini juga sebenarnya merujuk kepada nilai MT sama dengan 11. Hey, kalau MT sama dengan 11, bagaimana dengan MN kita kelas? Bagaimana dengan kita punya MN? Berapakah nilai MN? Terus cikgu dapat negatif 1 per 11. Hey, macam mana cikgu dapat negatif 1 per 11? Cikgu gunakan formula M1, M2 is to negative 1 tadi. Betul Azam. Satu bahagi dengan dy dx. Okay. Dia senang je kelas. Okay. Kalau nak tahu MT dengan MN, tengok ya. Cikgu bagi you satu tips mudah lah. Ya. Yang penting kita akan pakai asas dia MT darabnya MN sama dengan itu satu. Okay. Kita akan masuklah 11x tu pindah ke dalam. Okay. Tapi kalau nak cepat kelas, nak cepat contohnya. Katakanlah cikgu kata MT sama dengan negatif 2.
Okay, berapakah MN kita, kelas? Berapakah MN kita? Berapakah MN kita sekiranya MT kita negatif 2? Okay, betul Bu Vanesh. So, dia tak sempat nak type. Dia tulis tangan je. Cikgu nampak. Okay, so is it what? It's 1 over 2. Positive 1 over 2. Kalau MT kita, let's say MT kita is 3 over 4. How about MN, kelas? How about MN? MN is itu negative 4 over 3. Boleh ya? Kalau M, okay, cek ubah pula. Kalau MN kita is itu negative 7 over 5. How about MT kita, kelas? How about MT? MT kita sama dengan apa? Tukarkan tanda. Kalau negatif, dia akan jadi positif. Terbalikkan fraction kita akan jadi positif 5/7. Begitu juga kalau kita punya negatif, sorry, kalau kita punya MT kita 11, maka you tukarkan tanda jadi negatif. 11 kan per dengan 1 kan, kelas? Jadi kalau terbalik, dia akan jadi 1/11. Sebab tu kita ada negatif 1 over 11. Boleh ya? So, tapi kalau cikgu lah ya, sebaiknya kalau jangan terlalu gopoh sangat, you balik pada formula. Yang ni paling penting sekali. Formula ni paling penting ya. Okay now, next kita akan masuk. Fokus kita dah ada MN. So, kita nak masukkan ke dalam persamaan yang sebenar kita nak cari. Y is equal to MX plus C dan M kita MN. Because our focus here, we want to find the equation of normal. Persamaan normal. Ya. Maka kita akan gantikan M kita sebagai negative 1 over 11 X plus C. Hey, bagaimana nak cari C, kelas? Bagaimana nak cari C? How to find your value of C? Siapa boleh bantu cikgu? How to find value of C? Bagaimana kita nak cari nilai C ni, kelas? How to find the value of C? Ganti koordinat bayah, betul. Arzak, masukkan nilai XY, masukkan nilai koordinat, betul. Practical, betul cikgu nak. Gantikan dulu X untuk dapatkan nilai Y. Betul, Arsyad. Maksudnya, kita perlu cari nilai X kita, nilai Y kita dulu. Idea dia yang you bagi dah okey. Kita akan gantikan nilai 2 dengan H. Tapi masalah kita timbul, kelas. Kita ada masalah ni. Sebab kita nak gantikan nilai 2 dengan H. Nilai H ada tak? Tak ada. So, bagaimana? How to find your Y? How to find your Y? How to find your H value? It's not Y. How to find your H value? Kita akan cari macam mana, kelas? Then find your y-intercept. No. So, sekejap. Sub in the value of y. Okay, betul. Kita kena cari nilai y dulu. Betul. How to find your h value? Because h value sekarang ni, you nak cari y. H ni lah y lah. You akan gantikan 2 ni ke dalam mana, kelas? Ke dalam mana? You akan gantikan 2 ni ke dalam original equation of the curve. Maksudnya, you akan gantikan 2 ke dalam ni, kelas. Jangan gantikan dalam yang you dah differentiate tadi. Sebab H kita merujuk kepada nilai Y. Nilai Y, ini kan nilai Y, gantikan 2 ke dalam persamaan. So, cikgu ganti kat sini lah ya. So, tapi kalau yang you dalam exam, janganlah buat bercakap macam ni ya. Susun je cantik ya. So, when Y, when X is to 2, so Y is to 2 to the power of 3 plus 2 to the power of 2 minus 5 times 2 plus 10. Kelas, selesai kan, kelas? 8 4, 12, 12, tolak 10, tambah 10. So, 12 lah ya. So, you akan dapat 12 ya. Semua dapat 12 ya. Okay, ngam. So, maksudnya point A kita, H kita dah dapat 12. So, maksudnya di sini adalah point kita ada 12. So, sini adalah 12. So, baru kita boleh masukkan dalam persamaan ni. So, this is your X dengan Y. Jangan terbalik, kelas ya. Ada yang masukkan 2 dekat sini, 12 dekat X. Jangan terbalik ya. So, 12 sama dengan negative 1/11. Darabkan dengan X kita, 2. Tambahkan dengan C. So, 12 sama dengan negatif 2/11 tambah C. So, C akan sama dengan 12 tambah 2/11, kelas. Tambah 2/11. 132, kelas. 132. 135/11, eh. 135/11, betul tak? Cuba test guna kalkulator tengok. Adakah nilai C 135/11? 134. Masalah satu. 132 tambah 2. Oh, 134, betul. 132 tambah. Okay, 134/11. Okey, oleh itu kita dah dapat jawapan kita, kelas. So, apa persamaan kita, kelas? Persamaan kita Y, gradient kita berapa tadi? Negative 1 over 11X plus Y-intercept kita, kelas. 1, 3, 4 over 11. Nak tinggal macam ni pun boleh, kelas. Tetapi kalau nak cantik sikit, kita hilangkan denominator kita tu. How to eliminate our 11? So, kita timeskan semua dengan 11. Darab semua dengan 11. So, kita akan dapat 11Y sama dengan negative X plus 1, 3, 4. So, this is our final answer, class.
darab dengan 11. Susah tak kelas? Okey, pembezaan ni kelas nampak macam renyah sikit sebab banyak kerja, tetapi kalau you betul-betul boleh faham, ada keyword-keyword dia kelas. Keyword dia apa? Tadi cikgu nampak perkataan pertama yang cikgu nampak persamaan normal. Persamaan normal dalam kepala cikgu terus datang, oh, persamaan normal adalah kita punya pembezaan. Normal mesti kaitkan dengan kita punya tangent, darab dapat negatif 1. So kita kena bezakan untuk dapat tangent dia. Masukkan kita punya 2. Kalau you nak tengok video explanation, kalau katalah asas you kurang dalam pembezaan, cikgu, saya rasa problem. You boleh buka YouTube cikgu kelas. YouTube Mathness 49 kelas. Bukan nak promote ni. Cikgu cakap betul-betul ni. Mathness 49 4 tahun yang lepas cikgu dah buat video complete untuk pembezaan kelas. Part 1, part 2, part 3. You boleh tengok satu per satu kelas. Kalau daripada basic sampai you expert sampai approximate change tu. Ya. InsyaAllah cikgu rasa kalau you tengok tu, tapi kena sabar sikit lah. Satu video lebih kurang 40 minit. Ya. So ada 3 video lebih kurang dalam 120 minit tu, hampir 2 jam. Kena temanu. Tapi skip-skip-skip lah ya. Ya, memang faham kita. Ya. Hamzah, buka mata betul-betul tu Hamzah. Buka mata betul-betul ya. Minum Nescafe banyak sikit. Okay, jom kelas. Kita teruskan kelas dengan soalan yang seterusnya. Okay, tengok soalan ni. Cikgu nak you masing-masing keluarkan kertas you. Ini cikgu boleh katakan nampak macam soalan kebat. Tapi ada keyword yang penting di dalam untuk you selesaikan. Okay, cikgu nak you cuba buka kertas. Bawa pen masing-masing, pensel ke dan sebagainya. Cuba. Kalau boleh lukis, lukis. Panjang sangat ayat dia, cuba lukis, lukis. Ya. Kalau tak boleh lukis, kalau tak boleh lukis, you kena ambil silinder betul-betul. Macam tu, ambil kertas, jadikan silinder. Come on. Masih steady lagi ke kelas ni? Eh, hari ni Alhamdulillah lah. Kita punya participant hampir ada sampai 100 orang ni. Alhamdulillah, terima kasih ya. Kalau ada sambutan macam ni, kita boleh buat lagi teruskan pada sesi. Tetapi lepas raya lah kot ya. Kita tinggal lagi 2 hari nak puasa Jumaat dengan Sabtu. Kan nak raya kan? InsyaAllah reda. Ya, cikgu dalam plan juga. Sebab form 4 tadi pun respon dia orang agak baik. Jadi kalau semua yang ada dekat sini ada respon yang baik, yang rasa macam nak belajar macam ni, kalau ada komitmen macam ni, Alhamdulillah lah. Cikgu boleh consider untuk kita teruskan lagi sesi-sesi kita selepas raya nanti. Selagi PKP ni belum selesai lagi kelas, cikgu dah rindukan marker dengan whiteboard yang sebenar ya. Rindu dengan budak-budak yang ada dalam ni, ramai ni. Fatiniza, student cikgu, Kristina, Mariam. Rindu, Afiq ada kat sini ya. Ramai ada kat sini, student cikgu. Rindu untuk berhadapan, mengajar depan-depan ya. Tapi apakan raya, PKP memisahkan kita ya. Jadi tak apa, kita teruskan dengan online, insyaAllah hari lepas ni kita buat. Okey, Hamzah dah dapat dah. Wih, Hamzah lajunya Hamzah. Hamzah padu. Hamzah dapat pecahan 16/3 dengan 32/3. Oh, sweetnya. Okey, so nak revision paper SPM tahun lepas. Tahun 2019. Boleh? Cikgu dalam consider. Sebenarnya sebelum ni, cikgu punya rancang nak kita punya SPM 2019. Tapi cikgu tukar sebab kita nak buat SPM 2019, trial dulu baru kita buat SPM 2019. InsyaAllah lepas raya nanti ya, Fatin ya. InsyaAllah. Okey. Oh, Hamzah dapat jawapan 16/3 dengan 32/3. Yang lain apa cerita? Padu Hamzah, padu. Tak apa, nanti kita bincang sesama. Kita nak compare dengan jawapan. Kita ambil jawapan daripada Hamzah dulu. Length dia nak 16/3. The width is 32/3. Cikgu boleh tak? Keep at this timing for our classes. Ya. Ini adalah timing yang paling sempurna cikgu rasa. Sebab sebelah pagi kan ramai yang ada kelas dengan cikgu-cikgu sekolah kan. That's why I consider for the evening session untuk pukul 2 sampai 3.30 untuk kita punya form 4 dan kita punya pukul 4.30 sampai pukul 6 for the kita punya student untuk form 5 student ya. Tapi kalau lepas raya nanti insyaAllah kita boleh cuba untuk buat sebelah malam juga ya. Mungkin right, kalau ada keperluan. Cuma malam cikgu takut you mengantuk. Okay, Hamzah seorang jika dapat jawapan ni, yang lain apa cerita ni? Jangan yes-yes saja. Cuba juga. Trial bila? Tak ada idea. Tak ada idea. Tapi cikgu difahamkan kalau sekolah dibuka pun mungkin keutamaan untuk pelajar-pelajar form 5 macam you lah. Start cikgu Mariam. Okay, Harun masih tengah mencuba. Tak ada cerita cikgu. Itulah cikgu pun tak dengar cerita. Tapi yang cikgu dengar cerita macam diwar-warkan yang kita dapat agak lah kot. Mungkin bila sekolah dibuka mungkin dia akan try dengan form 5 dulu. Budak-budak sekolah yang rendah-rendah ni cikgu rasa dia orang tak akan buka lagi. Sebab form 5 lah yang boleh dengar arahan lah cikgu rasa. Bila jarak-jarak ya. Kalau dia buka untuk budak-budak sekolah rendah cikgu rasa tercedok.
Betul, terceduk habis semua, stuck. Dah keluar keyword tapi tak boleh. Okey, kalau yang dah keluar keyword, okey silent eh. Syawiyah dah keluar keyword, tolong bagi tahu dengan cikgu ini bug apa. Cikgu nampak Hamzah seorang yang nampak ya. Eh? Hai cikgu, saya Hani, tak dapat. Okey. Hamzah dia dapat. Okey, bug apa? Bug differentiation. Thank you very much. Bagaimana you nampak bug ini? Soalan ini adalah mengarah kepada soalan differentiation class. Apa keyword yang penting dalam soalan ni yang you nampak macam dia adalah differentiation? Betul kelas, terima kasih. Keyword is maximum. Maksudnya idea you dah ada dah tu. Dah ke arah nak menjawab soalan, the maximum. Izzuddin mempunyai sekeping zinc berbentuk segi empat tepat. Okey, yang tak boleh jawab tu, yang stuck tu, you ada lukis tak? You kena lukis dulu kelas, kena lukis dulu. Lukis segi empat tepat kelas. Lukis segi empat tepat. Lagi dia kata apa? Okey. Dia kata dia mempunyai perimeter dia 32 cm. Okey, dah lukis bagus. Bagaimana cikgu nak kaitkan dengan 32 cm kelas? You tahu tak lebar dia berapa? You tahu tak panjang dia berapa? Tak tahu. Kalau tak tahu, you nak buat apa kelas? First step yang cikgu nampak, you kena labelkan our width and our length with the symbol. Kalau katalah cikgu letakkan X dengan Y, cikgu macam mana cikgu tahu yang lebar dia X, Y itu sebagai panjang? Cikgu hantam kromo kelas. Cikgu hantam saja. Okay. So bagaimana kita nak kaitkan with our perimeter kelas? We have a perimeter of 32 cm kelas. Kita ada perimeter kita 32 cm. Bagaimana kita nak kaitkan? So perimeter kelas is the total length, is outside length eh. So kita ada X, jangan lupa sini pun ada X eh, sini pun ada Y. Maka ada berapa X, ada berapa Y kelas? So kita tambah-tambah kita akan dapat 2X plus 2Y is equal to 32. Nampak macam dah cantik kelas. Okey, apa yang you boleh buat kelas? Kalau macam ni kan, okey semua dah betul tu. Semua rengam tu. 2x tambah 2y sama dengan 2. Tapi kan cikgu nampak kan? Sebab semua ni pun dibahagi dengan 2 kan? Apa kata kalau cikgu cadangkan kita bahagikan semua dengan 2 dulu. Bahagi dengan 2 dapat x, bahagi dengan 2 dapat y, bahagi dengan 2 dapat 16. Macam nampak macam persamaan serentak, tapi tak apa, kita hold dulu. Cikgu jadikan y sebagai sebutan utama kelas. Memang tak boleh selesai ni. Mungkin kena buat macam ni kot. Tak apa, cikgu jadikan dia sebagai persamaan pertama. Mari kita lihat lagi. Apa lagi kita punya info yang kita ada? Izzuddin mempunyai sekeping zinc berbentuk segi empat tepat dengan perimeter dia 32. Okey, itu dah selesai. Dia ingin menggunakan kepingan zinc itu untuk membina sebuah silinder kelas. Silinder kelas. Kita nak bina silinder kita. Mana silinder kita? Okey, ini keyword yang paling besar kan. Membina sebuah silinder kelas. Silinder kelas eh. Cepat-cepat cikgu pergi lukiskan silinder kita. Tapi cikgu nampak X tu super. Tak apalah, mana-mana je lah kelas eh. Cikgu buat macam tu. Ini silinder kita. Boleh tak? Nampak macam pelik je. Boleh lah ya. Okay, bagaimana kita punya, okay, bagaimana kita punya, eh ada orang masuk. Dia tadi tak dapat masuk. Sorry Najwa, sorry. Okay, X plus Y is to 16. Okay, bagaimana kita punya apa maklumat Zul? Yang terbuka pada kedua hujungnya, cari panjang dan lebar kepingan zinc itu supaya A. Apa yang maksimum ni kelas? Tadi yang sebut maksimum tu dah betul. Isi padu kelas. The volume is maximum kelas. So maksudnya you kena keluarkan satu formula untuk you nak differentiate ni kelas. Formula apa yang you kena keluarkan? You kena keluarkan formula untuk kita punya silinder kelas. Formula silinder. Sebab kita nak volume maximum for the silinder. So kita kena carikan, kita kena keluarkan kita punya formula untuk silinder. Apakah formula untuk silinder kelas? Okay, terima kasih Hamzah. So we have the formula of cylinder, which is volume is equal to pi r square h. Hey, jangan pergi masuk 4 per 3. Ada pula pelajar pergi masuk salah rumus kelas. 4 per 3 pi r kuasa 3. Kelas, yang ni rumus untuk apa ni kelas? Yang cikgu tulis ni rumus untuk apa? Formula untuk apa yang cikgu tulis tu? Ah, sphere. Jangan salah kelas ni. Jangan salah formula kita punya volume ya. Soalan ini bukan nak membina sphere, tapi dia nak membina apa? Nak membina kita punya silinder kelas. Maka kita binakan silinder kita. Okay, kita nak differentiate V tau. Tapi tak boleh ada R dengan H serentak. So, okay. How about the R kelas? Okay, katakanlah cikgu kata this is our area. So, how about the R kelas? Boleh bagi idea dengan cikgu bagaimana kita nak carikan kita punya R? How to form the R? R is equal to X. No. Tak boleh kata R is equal to X. Cuba bayangkan. What is our R? How about our R? R is to X over 2 pi. Nampak macam menarik. Okay.
You boleh bayangkan tak kelas? Okey, cikgu macam ni kelas eh. Okay, katakanlah cikgu ada selai kertas ni kelas. Kalau cikgu ada selai kertas, bagaimana cikgu nak binakan dia punya silinder kelas? Bagaimana cikgu nak binakan dia punya silinder? So, tadi kan cikgu punya ni X kita kan? Ini Y kita kan? Okey, tak kisahlah mana-mana pun X dengan Y eh. Nanti last kali kita akan conclude. Cikgu kena tutup kelas. Cikgu kena tutup. Cikgu kena tutup. So, yang ni kan X kita tadi kan? Ini X kita tadi kan? Kalau cikgu buka ulang balik, alamak, ada orang nak masuk. Okey, cikgu ulang balik semula. Ini adalah X kita tadi. Kalau cikgu tutup, kalau cikgu tutup, cikgu buat macam ni lah eh. Tadi cikgu nampak gambar raja cikgu lukis tu Y. Tapi tak apalah, X dengan Y tu tak apa, kita boleh maafkan. Nanti last kali kita conclude kan. Okey, kelas. Nampak ni? Yang ni X kita tadi kelas. Asalnya straight tadi. Nampak eh? Asalnya straight tadi. Asalnya straight. Kalau cikgu tutupkan dalam bentuk bulatan kelas. Dalam bentuk bulatan. Nah, dekat mana X kita? X kita mewakili apa ni kelas? X kita mewakili apa? X kita mewakili kita punya apa ni? Ni apa ni? Nampak ni? Litar. Yang tu yang cikgu nak. Perkataan tu. X is now is represent our circumference. Ataupun kita punya litar kita. Maka dekat situ kelas, kita belum ada kita punya radius. Tetapi kita boleh kaitkan. Okay. Macam ni kelas eh. Cikgu padam ni balik. Cikgu buat macam ni lah kelas eh. Ikut kertas cikgu tadi eh. Cikgu ikut kertas cikgu tadi balik. Cikgu buat macam ni lah supaya nampak lebih sempurna. Cikgu buat macam ni. Ah, lagi nampak lagi cantik. Y is still Y kelas. Tetapi kat mana kita punya X tadi? Cikgu dah tunjukkan. X is now represent our circumference. Kita punya lilitan kita kelas. Maka dekat situ kelas kita kena kaitkan dengan lilitan pula kelas. Ha, lilitan. Ini adalah X kita. This is our X. Faham ya? Okay, so bagaimana formula untuk lilitan kelas? What is the formula for the lilitan? Circumference. Apa formula untuk lilitan bulatan kelas? Okay, you nak pakai kita punya S is equal to R theta pun boleh juga. Tapi cikgu rasa it's better kita gunakan 2 pi R kelas. 2 pi J, betul. 2 pi J. So now I need to you, cikgu kena connectkan kita punya lilitan kita. Is our lilitan eh, circumference eh. Cikgu buat macam ni eh. Okay, X kita lah. S is equal to 2 pi what is now? 2 pi R eh, 2 pi R. So how about R? R kita is X over 2 pi. Boleh nampak tak kelas? Cikgu nak kaitkan R kita. Boleh? Cikgu ulang balik semula. X is equal to 2 pi R. Kenapa X is 2 pi R? Because X is represent our circumference. Mewakili kita punya lilitan. Dan kita punya 2 pi R is our formula dalam lilitan bulatan kita belajar. Masih ingat? 2 pi J. Kalau itu punya area of the circle is pi R square. Okay? Jadi kita akan masukkan benda ni kelas ke dalam ni. So tengok ya, cikgu masukkan ya. Now our R here is represent, you can replace with X over 2 pi. The whole thing square. Kelas, how about nak sub dalam formula is baru sini deh. Ah betul. Char kan nama dia tu. Char, ya. Now how about height kelas? How about height? Because cikgu dah, now cikgu dah declarekan our X as our circumference of the circles yang tapak surface tu. How about kita punya height? Yes, you're right. It's Y. Y is our height now. Tapi you tak boleh gantikan Y kelas. Kalau you gantikan Y, you tak boleh nak differentiate. Because differentiate, you mesti differentiatekan Y terhadap X ataupun Y terhadap, sorry, V terhadap X ataupun V terhadap Y. Maka sebab itulah cikgu awal-awal tadi, cikgu nampak perkaitan ni kelas. Nampak? Now I can replace my Y with 16 minus X. So cikgu akan replace ke sebelah sana. So jadi V is equal to pi in bracket, ha, apa kata kalau cikgu kembangkan siap-siap? So X square over, aha, 2 pi square. Betul ke kelas ni apa yang cikgu buat ni? Betul ke apa yang cikgu buat ni? Ada kesalahan tak? Ha, apa yang salah Hamzah? Terima kasih. Ada yang salah. Kat mana cikgu punya kesalahan? Cikgu square tu tak square betul-betul. So betul lah. Sepatutnya is not kita punya 2 pi square. Sepatutnya 4 pi square. Sebab the whole thing in bracket is square. So X kuasa 2 sama dengan X kuasa 2. 2 pi keseluruhan kuasa 2. 2 kuasa 2 sama dengan 4. 4 pi square. Jangan ada kelas mistake kat situ. Kelas cantikkan sikit kelas sebelum kita differentiate kelas. Pi dengan pi ni boleh potong. Cantikkan dulu ya. So pi dengan pi boleh potong. So 1 pi dengan 1 pi kat bawah ni.
So cikgu boleh tarik 1/4 ni keluar, 1/4 ni keluar. Faham ya? Cikgu tarik 1/4. So x kuasa 2 cikgu expand terus masuk ke dalam kelas. Cikgu expand masuk dalam jadi 16x square minus x cube. Boleh faham kelas? Boleh ikut? Boleh ikut? Still okay? Ada nak tanya kan bahagian mana-mana yang tak faham, yang tak clear, tolong tanya sekarang, tolong clearkan sekarang. Pi. Yeah, thank you very much Pi Hamzah. Okay, ada lain? Ada soalan yang lain? Bagaimana yang tak clear, tolong tanya sekarang eh. Tolong tanya bagi clear ya. Jangan bagi cikgu dah terlajak, jauh-jauh nanti payah pula nanti ya. Okay, 4 pi kuasa 2 tu jadi apa? 4 pi kuasa 2 tu cikgu potong. Maksud cikgu, pi dengan pi ni cikgu potong. Sebab pi kan pi bahagi dengan pi kuasa 2, tinggal 1 pi saja dekat bawah. Boleh faham ya? Alright, so tinggal 1 pi. Macam x lah, macam x bahagi x kuasa 2. Kan tinggal x saja kat bawah. Jadi pi bahagi dengan pi kuasa 2, jadi pi saja kat bawah. Kalau you awal-awal you gantikan 22/7, misal kata. You gantikan 22/7, dia akan jadi pening sikit lah. Dia akan jadi complicated sikit fraction tu. Sebab tu cikgu tinggalkan pi tu. Now, apa yang you buat sekarang ni kelas? Apa next step yang kita perlu buat? Apa yang kita perlu buat sekarang? Kita dah boleh continue dah step kita ni kelas. Kita dah boleh buat sesuatu. Differentiate with respect to pi. No, Hamzah. It's not respect to pi, Hamzah. Come on, Hamzah. It's not differentiate with respect to pi. Pi is constant. Kita akan differentiate to the variables with respect to the x. Okay? Okay, Afiq. Afiq tiba-tiba naik. Eh. Hamzah salah sikit je, pak pukul dia bantai. Eh. Terima kasih, Afiq. Okay, so kita akan differentiate our v with respect to the x. Sebab kita ada variable. Jangan kita punya pi. Ya. So, kita akan differentiate dv over dx. Kelas. 1 over 4 pi ni you boleh stay. You hanya fokus di dalam kurungan saja. Dv over dx. So, differentiate you got 32x minus 3x square kelas. Boleh? Boleh ya? Okay, now. Apa yang kita nak buat kaitan yang seterusnya kelas? Alamak, Auni, sorry Auni. Okay, apa yang seterusnya kita boleh buat? Kita balik kepada volume is maximum. Cikgu ulang balik semula. Volume is maximum. Kalau volume is maximum, ya kita kena kirakan. Kalau volume is maximum, cikgu buat sedikit ayat di sini. When volume is maximum. Cikgu buat ayat sikit lah, tak payah buat tak apa ya. So our dv over dx should be equal to 0. Maximum plus maximum. Keyword dia maximum. So kita akan gantikan kosong sebelah sini is equal to 1 over 4 pi in bracket 32x minus 3x square. Aha, you boleh selesai guna kalkulator kelas. 32. You boleh gunakan kalkulator kelas. Ataupun kalau cikgu nak gunakan manual sebab tak ada C eh. So cikgu boleh tarikkan x keluar, so jadi x over 4 pi yang dalam kurungan jadi 32 tolak 3x. Boleh faham tak? So x akan dua-dua value, yang kurungan ini kurungan yang pertama lah ni. So x ini akan jadi sama dengan 0. So ini x ni akan jadi 32. So 32, our 32 minus 3x is equal to 0. So our x ni kalau you selesai kat sini, you dapat x is equal to, pindah sebelah sana, bahagi, so kita dapat 32 over 3. Okay, kat mana tak faham tolong bagi tahu. Macam turning point betul. The keyword maximum ni kelas ya. Dalam differentiation nampak maximum, minimum, turning point. Ha. Kalau nota-nota cikgu yang bagi sebelum ni, video dalam YouTube cikgu dah terangkan, ada keyword-keyword penting tu kelas. Maximum value, maximum point, minimum value ataupun turning point. Sama. Ini semua dy dx sama dengan kosong. Tapi dalam kes ni because we want to relate with the volume. So that's why you say that when the volume is maximum, our dv over dx is to 0. Kalau volume you differentiate with respect with the r, so okay, dv over dr is to 0. Keyword, kita punya keyword tu. Why kena differentiate yang kurungan tu? Okay, kenapa differentiate yang kurungan ni? Sebab ni cikgu kata keyword dia tadi adalah kita nak cari maximum volume kelas. Okay, dia macam ni kelas, macam ni. Okay, sekejap ya. Dia macam ni kelas. Dia graf kubik kelas. Kalau you belajar dalam modern maths eh, cikgu ulang balik semula dalam modern maths ya, modern maths chapter 2 form 5 eh, chapter 2 form 5 graph of function. Graph of function you ada belajar kubik, you ada belajar quadratic,
you ada belajar linear dengan you ada belajar reciprocal ataupun graf selingan. Okay, graf selingan. Jadi dekat sini kelas, graf kubik, you tengok graf kubik ni adalah graf positif. Eh? Graf kubik ni adalah graf, mana tadi? Ini graf apa ni? Ah, graf kubik. Mana graf kubik? Nampak ni? Ini adalah graf kubik. Ini persamaan graf kubik ni kelas sebenarnya. Graf kubik negatif. So bermula daripada atas, sinilah lebih kurang dari sini, ada macam ni. Dia akan ada dua point kelas, nampak? Inilah maximum point, this one is minimum point. Maximum dengan minimum, you punya dv per dx yang, sorry, dv per dx yang you differentiate ni, dv per dx ni, is equal to what? Dv per dx ni is equal to zero. Is equal to zero. So that's why, dalam ayat untuk dapatkan maximum, the maximum, paling maximum yang dia dapat kelas. Paling maximum. So dia akan dapat dv per dx is to zero. Kita substitutekan dv per dx is equal to zero. Cikgu, kenapa x per 4 pi equal to zero? Okay, yang ni sebenarnya you boleh direct gunakan calculator lah. You boleh direct gunakan calculator, masukkan persamaan ni dalam kita punya EQN. Maksud EQN. Gantikan A dia sama dengan negatif 3, B sama dengan 32, C sama dengan 0. 1 per 4 pi ni tak payah masuk. Ya. Jadi you akan dapat, you dapat dua jawapan, 0 dengan 32 per 3. Cikgu gunakan teknik pemfaktoran ni. Cikgu gunakan factorization method. Kalau katalah cikgu ada 3x minus x square is equal to 0, how to find your x? You boleh gunakan kita punya EQN, gunakan calculator, betul? Tetapi cikgu gunakan pemfaktoran ni, cikgu tarikkan x keluar, 3 minus x is equal to 0, so you akan dapat x is equal to 0, the second bracket 3 minus x is equal to 0, so our x is equal to 3. Nampak macam tu? Kita gunakan factorization method. Welcome Maria. Okay, so next, Nishan. Okay, Nishan bahagian mana yang you tak faham, Nishan? You bahagian mana? Spesifikkan dekat cikgu bahagian mana yang Nishan tak faham. Cikgu akan bantu dengan you. Tapi kalau you kata you tak faham semua, then cikgu rasa, you punya asas pembezaan tu belum sempurna lagi. Jangan takut, Nishan. Jangan takut. Mungkin you belum mahirkan lagi pembezaan lagi. Kalau you tak faham semualah. Jadi, memang kena faktorkan je. Tak perlu faktorkan pun tak apa. You boleh gunakan you gunakan calculator dan terus bagi jawapan lah. Tapi, yalah, how to show your step. That's why I'm using my factorization method. Okay? You can use your formula method. X is equal to negative b plus minus square root b square minus 4ac over 2a. You can use your computing the square kan? Tapi tak perlulah. Kita tunjuk yang susah-susah kan? So, because direct we can use our factorization method. So, that's why I show you by using our factorization method. Cikgu, saya selalu takut nak differentiate waktu ada pi. Waktu ada pi nak differentiate takut. Apa memang tak payah differentiate. Tak payah, tak payah. Differentiate tak payah. Kelas, macam ni kelas. Cikgu fahamkan. Okay, Alana Fariz dah bertanya dengan cikgu pasal differentiation. Okay, let's say I have y is equal to 3x square kelas. Cikgu kalau dia nak minta minimum point yang x equal to 0 eh. Kalau dia minta minimum point. Okay, yang tu depend. Okay, sekejap ya. Cikgu tak habis lagi tau. Cikgu tak habis lagi bincang. Cikgu nak jawab soalan Faris dulu. Okay. Apa beza pi tadi? Faris kata dia takut untuk differentiate waktu ada pi. Pi dengan 3 ni tak ada beza kelas. Let's say I want to differentiate y is to 3x square ataupun cikgu nak differentiatekan y is to pi x square. Okay. Bagaimana you nak differentiatekan 3x square? You akan differentiate dy over dx is equal to pendangan 2 ke depan. 2 darab 3 berapa? 6x sahaja, betul? So sama juga kalau dalam kes ni, kalau kita nak differentiatekan dy terhadap dx, pi tak boleh ya. You akan turunkan 2 pi x. Pi tu macam nombor ya kelas. Kata pi macam nombor 22/7. I repeat, pi is also a constant. Pi is also a constant with a value 22/7. Arzam, are you okay Arzam? You siap pakai gunting tu, takut pula cikgu tengok. Is it okay Arzam? Jangan stres sampai pegang gunting tu, takut pula cikgu tengok ya. Oh, dahsyat tu ya. Selalu cikgu tengok dalam kelas cikgu kalau stres kereta jatuh ya. Tapi ni pegang gunting. Cikgu tak tahu apa tujuan dia pegang gunting. Azhar, relax eh. Kalau you rasa cikgu punya session ni stres kat you dengan different session, you kena leave dulu ya. You relax pergi bertenang dulu sekejap. Kalau ada jejari cikgu dalam persamaan tu, jejari boleh. Jejari berubah-ubah. Okay, now cikgu nak sambung balik soalan tadi kelas. Kita belum habis lagi ni kelas. Kita belum habis lagi. Now, bila you dapat x is 0 dengan 32 over 3, cikgu tak accept untuk x to 0. Cikgu reject x to 0. Kenapa kelas x cikgu tak boleh accept equal to 0? Ada jawapan?
Kenapa cikgu hanya menerima x is equal to 32 over 3 sahaja? Okay. Y cikgu pun cikgu akan cari gunakan 32 over 2. 3. So you got what here? 16 minus 32 over 3. So 48 is 16 over 3. So 16 over 3. Oh, tadi Hamzah ada bagi jawapan. Cikgu rasa macam Hamzah menjawapan sama lah Hamzah. Dahsyat Hamzah. Hamzah dapat jawapan ni Hamzah. Padu lah Hamzah. Bukan sebab isi padu kosong. Bukan sebab maksimum. Sebab, okay, balik semula kepada X kelas. Apa maksud X? Hamzah idola betul. Hamzah memang idola. Ya? Apa maksud X dalam kelas? X yang kita assume tadi, you can refer to our diagram just now, rectangle kita. Apakah X kita? X kita mewakili kita punya salah satu sisi kepada kita punya rectangle, sisi 4. Boleh ke sisi kita kosong? Sisi tak boleh kosong kelas. Sisi tak boleh kosong, sisi tak boleh negatif. A side length of a rectangle cannot equal to 0, cannot equal to negative kelas. Faham tak? Bila cikgu cari X kita tadi, dapat dua jawapan X kita. Masih ingat? X kita ada jawapan dua. So X is equal to 0 and our second X is 32 over 3. So that's why I just accept 32 over 3 because kita nakkan kita punya side length with the positive. And indirectly, kalau cikgu nak cari Y, so we have the Y is 16 over 3. Jangan tinggal macam ni kelas. 32 per 3 dengan 16 per 3 siapa besar? 16 per 3 boleh bahagi ya? Tak boleh bahagi ya? Dapat 5 point something kan? 5 point something, yang ni dapat 10 point something. So, you punya panjang apa kelas? You punya width, width lebih pendek lah kan? You terus conclude kan, width you is equal to 16 over 3. Yang ni lebih kecil eh, 5 point something. And your length, length lebih panjang lah kan kelas? Length is to 32 over 3. Is to 10 point something. So, this is your final answer. Kelas. Satu soalan kelas, satu soalan kelas. Nah, nak screenshot, sila screenshot. Okay, tadi ada sahabat kita tanya yang tak faham tu. Tolong tanya bagaimana. Kalau katalah contohnya you tak faham keseluruhan, cikgu suggest you untuk pergi revise balik keseluruhan daripada basic. Tapi kalau you tak faham on certain part, cikgu kenapa saya gantikan kosong, then cikgu boleh terangkan dengan you. Differentiate you okay tak? Kalau ada problem juga, then you boleh try untuk DM cikgu personally pun tak apa, cikgu akan cuba jawab dengan you. Ya. Asyad, sir, macam mana boleh jadi X per 4 pi? Okay, macam mana boleh jadi X per 4 pi? Mana, eh? Oh, yang ni eh. Sir, X, sir factorize-kan dia keluar. Sebab kita ada X dekat sini. Kita ada X dekat sini. So, factorize-kan X keluar. Jadi, kita keluarkan X, hilang dah X ni. Tinggal 32 saja. Keluarkan satu X yang tinggal 3X sahaja. Ya, cikgu faktorkan dia. Betul. Banyak saya belajar hari ni. Alhamdulillah. Okay, boleh? Percaya cakap cikgu kelas. Kalau you betul-betul faham dengan apa yang cikgu terangkan tadi, kecuali Hamzah tadi, Hamzah memang padu gila-gila lah. Ya. Hamzah memang padu gila-gila. Ya. Yang lain, kalau you tak faham langsung, maksudnya tak ada orang kata belum berakhir lagi. Dunia belum berakhir lagi kelas. SPM belum berakhir lagi. Masih ada peluang dan ruang untuk you pergi belajar balik differentiation. Maksudnya you masih lemah lagi differentiation. Lemah bukan bermaksud you fail like math kelas. Jangan. Masih ada peluang dan ruang untuk you pergi belajar differentiation. Okay? Tapi kalau you belajar, you ada rasa-rasa macam, eh, aku faham lah. Cuma technical sikit macam mana cikgu factorize tadi, macam mana cikgu gantikan kosong, you macam tak faham. Maksudnya ada harapan yang sangat tinggi dalam masa terdekat. Habis sesi ni, you try untuk jawab soalan-soalan, buka buku cepat-cepat. InsyaAllah you akan dapat padu. Kalau macam Hamzah yang padu tu, memang padu lah. Boleh banyak lagi. Okay, faktorkan Hamzah lahir-lahir main calculator. Padu. Ajar please. Sir, is the x over 4 pi tu pergi mana kalau EQN? Okay, dia macam ni kelas. Cikgu balik kepada konsep dalam factorization method. Okay, let's say I have 2, x minus 3, x plus 5 is equal to 0. Now, how about our x? How about our roots of equation? Panggil Hamzah ke depan. Cikgu nak bagi pen dekat dia ni. Okay, you just conclude x minus 3 equal to 0, so x is equal to 3. Another one, you have x plus 5 if is equal to 0, x is equal to negative 5. Am I right? Betul tak siapa tanya tadi ya? Okay. Baik. Cikgu ada sebut gunting ke tadi? Itu serempak kat dapur. Oh, tengah memasak. Wah, bagus betul lah Azam. You bantu mak you untuk masak eh? Kat dapur. Eh? Bagus betul eh. Sambil memasak, sambil emek. Eh, padu lah. Tolong tangkap gambar. Minta mak you tangkap gambar you.
Gila-gila lah. Dahsyat lah. Belajar at max sambil memasak. Tolong lah, tolong. Azhar, tolong. Minta mak you ataupun abang you ke adik you, kakak you, tangkap gambar you tengah belajar at max dengan sir sambil you potong ataupun tengah gunting apa yang you buat kat dapur tu. Share gambar dengan cikgu. Padu ni. Padu gila. Okay, kelas. Tadi cikgu nak jawab soalan ni balik. X minus 3 itu 0, betul? So, X itu 3. X plus 5 itu 0. X... Eh, ke mana hilangnya cikgu punya 2 ni eh? 2 tak terlibat. 2 tak terlibat. We just focus on the bracket with respect to the X sahaja. Boleh faham tak? Okay, so 2 tak terlibat. Okay, even if, let's say lah, kalau cubic, I still might have, I have my 2X kat depan. Cikgu ada 2X kat depan ni. Eh? Okay, yang ini cikgu akan konkludkan 2X sama dengan 0, so X is 0. So kita ada 3 jawapan. X sama dengan 0, X sama dengan 3, X sama dengan negatif 3. Boleh faham? Okay, Kristina bagaimana kita? Okay, cikgu tunjukkan balik semula. Apa yang cikgu cuba jawab ada kawan you tanya tadi. Kawan you tanya tadi, ke mana hilangnya? Wah, panjangnya bincang baru sampai soalan nombor 16. Okay, ke mana hilangnya yang ni? Sebenarnya tak hilang. Ada. Cikgu samakan dia dengan X sama dengan 0. Kenapa X sama dengan 0? Sebab kalau cikgu jadikan dia X per dengan 4 pi sama dengan 0, cikgu pindahkan semua naik ke atas, 0 darab 4 pi, so end up you akan dapat X itu 0 juga. Dia tak hilang, masih ada. Okay? Alright, good. Cikgu rasa gila-gila detail eh. Okay, ngam. Boleh cikgu teruskan? Alhamdulillah, faham. Okay, good. Okay, kita teruskan lagi kelas. Cikgu nampak ada perkataan arithmetic progression kat sini. Boleh cikgu share dengan you soalan? Cikgu nak you jawab dulu soalan. Jangan biarkan Hamzah sekali lagi mendahului semua. Tolong, come on. Yang lain cuba juga kelas. Yang lain cuba juga. Try juga, try. Come on. Determine whether the sequence of this sequence is an arithmetic or geometric progression class. Hamzah sekali lagi mendahului semua. Fuh, padu Hamzah. Arithmetic progression. Give me a reason. Kenapa? Arithmetic Afiq. Yeah. Kenapa? Persoalannya, kenapa dia boleh jadi arithmetic? Gerakkan kuasa ke depan. Bawa power ke depan. Okay. Ngam. Power you boleh bawa ke depan. Okay. Takkan you nak jawab je tu? Sebab saya gerakkan power ke depan. Nampak cetak ngam kan? So you kena tunjukkan by calculation. So we have a 3 log x base 2. So we have 5 log iya ke? Eh, buat apa you nak gerakkan ke depan eh? Kenapa you nak gerak ke depan? Kalau you gerak ke depan, buat apa? Cikgu rasa better you tinggalkan ke atas kan? Kalau gerak ke depan, boleh dapat jawapan eh? Log x base 5. So, it is not arithmetic progression, guys. It's not arithmetic progression. It is a geometric progression. It's a geometric progression. Bagi cikgu cuba dulu. Cikgu cuba dulu. Cikgu rasa. Kalau you gunakan arithmetic progression class, arithmetic you kena prove by using T2, D kan, common difference, is T2 minus T1. Kalau you nak buat T2 minus T1, nampak macam arithmetic juga eh. Sekejap eh. So, kalau you gerak, cikgu dah faham kenapa you gerak ke depan juga. Cikgu nampak geometric tadi. Sekejap, boleh jadi arithmetic juga eh. So, 5 log x base 2 kan. Okay, tak apa, kita try dulu untuk arithmetic. So, kita masukkan T2 minus, this one is T1, this one is T2, this one is T3 eh. So, 3 log 2x minus log 2x. So, you dapat apa eh? You dah akan dapat 2 log 2x. Betul eh? Dekat 3 tolak 1 kan? Kalau kita ambil T3, T3 tolak dengan T2, you akan dapat apa? 5 log 2x tolak 3 log 2x. You akan dapat apa ni? You akan dapat 2 log 2x. Aha. Is it arithmetic progression? It's not. Okay, Alzab dapat 2. So, nampak macam I'm blur. Okay, this is log eh. This is log. Alah, macam ni lah kelas. Yang ni kan? Yang ni seolah-olah macam kalau you tak faham kan, 3x tolak dengan x lah, you akan dapat 2x kan. Betul tak? Log 2x ni macam x lah, ini macam x lah. 3x tolak x dapat 2x. Tapi cikgu nampak macam geometrik pun boleh pergi juga kelas. Boleh pergi jauh ni, boleh pergi jauh ni. Geometrik pun boleh pergi juga. Tengok ya, cikgu cuba geometrik sebab cikgu nampak ada sesuatu geometrik sini. Tapi log 2x boleh jadi dia sebagai 2 log 2x, we can define it as a kita punya D eh.
Then kalau dapat D yang seterusnya, berapa dia buat? 7 log 2X. Then 9 log 2X. Boleh lah, aritmetik. Geometrik pun boleh juga lah kelas. Percaya tak cikgu? Kenapa geometrik boleh? Sebab cikgu nampak di awal-awal tadi geometrik. This one is T1, this one is T2, this one is T3. So kalau cikgu nak buktikan by geometric progression, I need to prove with R. If I'm using my T2 over T1, so cikgu gunakan T2. What is our T2? Log 2 X to the power of 3 over... Bukan geometrik lah guys. Dia memang aritmetik. Thank you very much. Dia memang aritmetik. Dia takkan boleh jadi ni. So log 2... tiba-tiba cikgu dah blur lah tiba-tiba. So yang ini, dia tak boleh jadi geometrik. Betul guys? Betul. It is an arithmetic progression. Thank you very much. Jawapan dia betul. Semua yang jawab tadi tu semua betul. Hamzah memang idola betul. Dia padu gila. So we cannot conclude it as a geometric progression. We can conclude it as a arithmetic progression. Cikgu boleh explain tak? Explain bagaimana Bhuvanesh. Binyak Jadin. Kalau geometrik tak boleh cikgu betul. Kalau kita bahagi tu dia tak 6 kan? Jadi kita nampak arithmetic. So reason dia kelas simple. You akan kata macam ni. Reason dia, you akan kata bahawa dia membentuk janjang aritmetik kerana mempunyai beza sepunya 2 log 2x square. Simple. Sorry, x je. Itu je. Okay. Bagi tahu dia ada beza sepunya je. Tapi you tunjuklah sikit calculation you. So kalau cikgu gunakan by proving. Ya betul. Yang proving. Oh, proving ni eh. Okay, macam ni. Bhuvanesh. Bhuvanesh ya. So T2 minus T1 eh. Okay. Kalau okay, yang ni you faham eh. Cikgu harap you faham macam mana cikgu bentukkan untuk turunkan 3 dengan kita punya T1, T2 dan T3. Cikgu harap you faham. Eh, tiba-tiba Hamzah keluar. Kenapa eh? Korang kick dia eh? Hamzah baru masuk balik semula. Kenapa? Okay. Pemarkahan dia betul. Nampak dekat sini satu bahagian you proof dan you kena satu you kena sebutkan arithmetic progression. This is arithmetic progression. Ada satu markah. Kalau you tak proof, dapat satu markah je lah. Dan satu lagi bahagian you punya proof dan you bukan beritahu lah kita ada beza sepunya dia, bahagian kita punya kerana mempunyai beza sepunya dia ada D kita sama dengan 2. Okay, now cikgu nak bantu kita punya siapa tadi? Bhuvanesh. Okay, bahagian proving. Okay, now kalau T1 is to what? T1 is to log 2x. What is T2? Terms tu, second terms 3 log 2x. How about T3? T3 is what? 5 log 2x. Okay. Kalau kita nak dapatkan kita punya arithmetic progression, arithmetic progression play with the common difference. Bermain dengan kita punya beza sepunya. Beza sepunya mengatakan bahawa D mesti sama dengan T2 tolak dengan T1. D juga mesti seragam, mesti dapat T3 tolak dengan T2. Kalau sini dapat 5, sini mesti dapat 5 juga supaya dia membentuk suatu sequence yang boleh jadikan dia sebagai arithmetic progression. Okay? Okay now. Apakah T2 kita? No. So based on that, so we have a T2. What is our T2 then? So we have a 3 log x base 2 minus T1 is log x base 2. Okay? So, yang ni kelas. Yang ni seolah-olah macam log 2x kan? This one is also log 2x kan? We have 1 log 2x. So 3x tolak 1x sama dengan 2x kan? So we just left log 2 log x base 2. Cikgu serah saya faham dah nampak lah bila. So do the same thing for the T3 minus T2 juga. So 5 tolak 3 you dapat 2 log 2x juga. So you can calculate this arithmetic progression. So kelas jom kita teruskan dengan soalan teruskan kan? Oh. Okay boleh. Tengok soalan kelas. Dapat benda baru hari ni silent. Alhamdulillah Syawiyah ya. Kelas, bagilah feedback sikit kelas ya. Nanti habis daripada sesi ni, kalau sempat tangkap gambar selfie-selfie sikit ke, tangkap gambar screen apa yang tengah belajar, sharelah dekat cikgu punya WhatsApp. Dapat WhatsApp cikgu kan tadi, team cikgu hantar WhatsApp semua kan. Share sikitlah apa yang you belajar, bagi feedback sikit. Sebab cikgu perlu kumpulkan feedback. Kalau rasa macam seronok, rasa macam membantu sangat hari ni, rasa seronok juga untuk kita teruskan. Walaupun dalam keadaan spotlight yang tengah gila-gila depan cikgu sekarang. Mata sakit ni. Tapi seronok ya. Kalau kata feedback yang bagus, insyaAllah kita akan teruskanlah. Sebab dah lama cikgu tak jumpa student-student kan. Alang-alang tu cikgu bukakan untuk semua sekali. Kita bantu lebih ramai orang ya.
lama dah tak jumpa dengan budak-budak dekat UKM sana, Kuala Sumatera Pintar, student-student tuition cikgu sendiri kat Sungai Besar, Impian Nyata, ada Fatin pun ramai dekat sini ni. Lepas tu budak Tun Rahaf pun ada dekat sini kan. So kenapa yang tadi tak boleh guna geometrik? Macam ni. Geometrik, jangan patah balik sikit. Geometrik, kalau you buat macam ni, you tak boleh nak bahagi kelas. Tengok ya. Kalau T3, you ambil T3, you bahagi dengan T2. Apakah T3 kita? T3 kita, log. Okay, katakanlah you turunkan 3 ni ke depan. Kita ambil 3 ke depan. So, log T3 kita adalah 5 log X base 2 bahagi dengan 3 log X base 2. Okay, cikgu cuba nak jawab soalan Arsyad. Okay, kalau yang ni you simplify, yang ni boleh potong. So, yang tinggal 3 saja. Tapi T3 bahagi T2, bila you potong-potong, yang tinggal 5/3. Oh, nampak common ratio dia tak sama, nampak? Common ratio dia tak sama. Maka dia tak boleh membentuk geometric progression. Macam tadi kita apply the rules ataupun law of logarithm, kita nampak bahawa kita punya arithmetic progression lebih sesuai. Betul Faris eh? Oh Faris, tiba-tiba cikgu nampak Faris eh? Thank you Faris eh? Arihat, sekejap. Okay, jom kelas kita bincang soalan ni. Cikgu ingat ni soalan yang terakhir lah kita boleh bincang petang ni. Nampak ada soalan ni panjang sekali. Okay, boleh tolong ambil kertas. Faham Afiq, Alhamdulillah. Okay, ambil kertas, ambil pen, ambil pensel ke apa benda yang you ada. Ya? Janganlah melangut je. Kalau kata Arzak tadi, sambil memasak, mak, bantu mak dia tadi, dia boleh jawab soalan admat. Dan jawapan ni semua bagi betul-betul tu. Ya? Padu tu. Cikgu harapkan nanti cikgu tengok WhatsApp dekat cikgu punya phone satu lagi tu, admin tu. Cikgu nampak lah Arzak sambil memasak sambil beradmat. Fuh, memang padu lah. Cikgu nak up terus kat IG story. Hamzah, 51 P sama dengan 1. Padu, dapat jawapan terus eh. Din pun dapat juga, 51 P 1.02. Oh, ada beza sikit. Hamzah, kau ni memang human being eh. Kau macam super komputer. Kau nak berkenalan dengan Hamzah tak? Cikgu kenal Hamzah ni. Hamzah ni, perlu cikgu introduce tak Hamzah? Nanti sebelum ending nanti Hamzah ya. Kalau boleh buka komputer, kamera, buka kamera. Tengok kehandsomean Hamzah. Nanti cikgu terangkan siapakah Hamzah sebenarnya dan apakah ciri-ciri Hamzah yang cikgu kenal. Nanti cikgu beritahu dengan you ya. Okey, Julia dan Norma, cikgu tak pasti Hamzah ni jawapan betul ke tak. Kalau jawapan Hamzah tadi betul, cikgu rasa betul lah ya. Sebab apa? Jarang dia tembak tak kena ya. Bukan tembak dia buat betul tu ya. Saya pun kenal Hamzah, ramai kenal Hamzah ya. Okay, Julia dan Norma walk in opposite direction. Mereka bergerak dalam arah yang bertentangan dari suatu simpang T. Julia berjalan jarak 1.5 pada saat pertama, 1.47 pada saat kedua, 1.44 pada jarak pada saat yang ketiga dan seterusnya lah. Okay, maksudnya untuk kes Julia So Julia dia bergerak permulaan 1.5. Lepas tu dia follow with 1.47. Next is 1.43. Dot dot dot. Bagaimana dengan Norma pula? Norma berjalan dengan jarak P pada saat pertama. So Norma, macam Norma pula. Norma dia bergerak dengan P. So pada saat pertama, saat yang jarak yang diambilnya sentiasa berkurang 2 cm pada jarak yang saat yang sebelumnya. Maksudnya jarak yang seterusnya is P minus 2. Next is P minus 4. Next is, sebab dia minus 2, minus 2, minus 2, minus 2 kan. So 1.44 eh. Mana tadi? Thank you very much. 1.44. Okay. So maksudnya Norma dia jarak dia sentiasa berkurang sebanyak 2 cm, 2 cm, 2 cm. Okay now. Kedua-duanya berhenti pada N saat. Oh, mereka berhenti pada N saat. Jarak mungkin berbeza tetapi dia punya masa dia berhenti pada masa yang sama. Okay, pada masa yang sama. What is the value of N and P? So how to find your N and P? Kat mana N kita eh? What is N? N tak ada. Oh, N seconds. N seconds eh. Ada pada saat dengan N. Okay. Now, dekat Julia. Julia kita boleh cari kelas. Julia, I can form my Tn is equal to 0. Kenapa Tn equal to 0? Cikgu mesti mulakan Tn is equal to 0. Kenapa kelas? Kenapa? Thank you Ashad. 1.44. 44. Okay. Hi Z. Tiba-tiba bangga kenal Hamzah. Okay, kenapa cikgu nak letakkan Tn is equal to 0? Because Julia, dia akan bergerak sampai dia akan berhenti pada jarak yang kosong lah. Maksudnya last ending dia akan jadi pada jarak yang last kali adalah 0, betul tak? So, cikgu gantungkan untuk
Ini adalah Julia Mekis sekelas. Julia last kali. Cikgu nak tahu berapakah dia punya N second yang dia dapat untuk completekan dia punya dia punya perjalanan tadi tu. Sebab kalau you perasan, mula-mula 1.5. Lepas tu 1.47. Lepas tu 1.44. Makin lama, makin pendek, makin pendek, makin pendek. Last kali dia akan ending pada kosong. So, you akan gunakan TN. So, cikgu ambil A Julia dulu eh. A untuk Julia eh. Julia A dia. A is to 1.5. How about D? Common difference dia. 1.47 minus 1.5. You got negative 0.03. Negative 0.03. Negative 0.03. So, cikgu masuk. Apa formula TN class? I still remember formula TN. TN is equal to A plus N minus 1D. Jadi, A dia berapa untuk Julia? Julia make it dulu ya. Cikgu tengah selesaikan soalan Julia. Julia 1.5 plus N minus 1 eh. N minus 1, kita tak ada N minus 1. Kita punya D is negative 0.03 is equal to 0. So boleh selesaikan kat sini tak kelas? 1.5 over 0.03. 50. So you dapat N minus 1 negative 0.03 is equal to negative 1.5. Bahagikan kelas ni, cikgu tak kembangkan. So negative 1.5 over negative 0.03. So you got N minus 1 is equal to 50. Tetapi N kita is equal to 51. Maksudnya Julia dia mengambil 51 saat kelas. Okay, Julia take about 51 second untuk completekan dia punya journey sampai dia stop. Okay, so okay, bagaimana kita nak dapatkan kita? Okay, N dah dapatlah 51. Wah, betul lah. Hamzah dengan Din tadi dapat 2. Din pun seorang lagi. Okay. Oh, Din. Okay, tiba-tiba tanya siapa tu Din. Okay, N sama dengan 51. Okay, now next. Apa mission kita yang seterusnya, kelas? Mission kita yang seterusnya nak cari kita punya P. How about P? Norma kan berhenti pada masa yang sama kan? Maksudnya norma pun menggunakan T51 yang sama. Sebab dia bergerak 51 saat yang sama. Okay. Dia bergerak pada 51 saat yang sama. Ya. Di 51 sama dengan A. Apakah A kita? P. Tambah. N tolak 1, 51 tolak 1 sama dengan 50. D kita untuk normal dia minus 2 kan? Dia minus 2, minus 2, minus 2 tadi kan? Betul tak? Minus 2, minus 2, minus 2. Okay. So, T51 untuk normal pun sama juga dia akan jadi kosong. Is itu P plus is itu 2 eh? Kenapa macam pelik sikit? P minus 2 eh? 2 cm. Oh, 2 cm dengan meter. Oh, kelas. Sekejap. Cikgu dah masuk perangkap dia. Ni nampak ni? This one is unit for what? Is meter kan? This one is unit for meter. Yang ni dia bagi apa? 2 cm shorter kan? So maksudnya, yang ni bukan tolak 2 lah kelas. Tolak berapa? Tolak 0.02 meter. Faham ya? Tolak 0.02 meter. Unit mesti sama lah kelas. Baru kita boleh compare. Unit tu unit. So yang ni sebenarnya tolak dengan apa? Is minus 0.02. Okay, so selesaikan kat sini juga apa? Is 0.02 times 50. So you got 1. So negative 1. So negative 1. So your P ya, your P is to 1 meter lah, 1 meter. So maksudnya kita dah dapat jawapan. So N is to 51. So our P is to, maksudnya norma dia start dengan 1 meter kelas. Dia start dengan 1 meter. Lepas tu makin berkurang 0.02, 0.02, 0.02. Sampai habis 51 saat baru dia berhenti. Faham ya? Okay, kita teruskan lagi kelas. Apakah, what is the difference of the total distance covered by Julia and Norma before they stop? Okay, apakah beza? So, you kena cari SN dia orang lah kelas. You kena cari SN dia orang. So, you kena cari SN. Alah, cikgu tak perlu cik, kirakan lah kelas. Eh. You carikan SN untuk Julia. S51 untuk Julia. F51 untuk Julia. Lepas tu, you tolak dengan F51 untuk Norma pula. Gunakan formula N. Okay, boleh ya? Okay, so kelas, cikgu rasa setakat tu saja cikgu nak kongsi. Yang ni you boleh share lah. Siapa dah dapat jawapan boleh share kita punya S51. Okay, so kelas, thank you very much kelas. Kita nak habis dah sesi kita. Okay, jom boleh buka kamera masing-masing. Cikgu nak buat conclusion sikit. Kita nak tengok gambar sekejap for the last time. Mana kita punya share screen, stop share screen. Jom. So, recording ni saya akan upload. Okay, so itulah cikgu nak explain dengan you ni. Jom. Okay, untuk pengetahuan you, sesi recording cikgu ni cikgu akan upload di YouTube insyaAllah.
di website, di website methanos.com.my tu, ya, cikgu akan upload dekat sana. Nanti cikgu akan notify lah. So sesi minggu lepas dengan sesi dua kelas minggu ni kan, cikgu akan upload ke sana. Dan cikgu tengah bercadang macam nak sambung lagi lah pada lepas raya, sesi lepas raya nanti, insyaAllah. Kalau ada permintaan, kalau ada sambutan yang okey, dan kita akan continue kita punya sesi-sesi pada minggu-minggu yang berikutnya. Okay, so kelas, jom kita snap je sikit. Sekejap, cikgu buka kamera ni. Right. Okay, jom. Right. So, dah ready ke? Yang tadi yang siapa yang nak tutup aurat lah apalah tadi tu, dah ready ke? Okay, boleh. Right. Okay, jom. Okay, cikgu tengah layar. Satu, dua, satu, dua pun ni. Okay, one, two, three. Sekali lagi, satu, dua, tiga. Oh, Faris. Dia nampak Faris. Oh, semua senyum. Masih okay. Masih steady kira okay lah. Okay, so class. Bovanesh. Right. Okay, so class. Thank you very much. Sesi ni cikgu akan, cikgu memang ada recording. Nanti cikgu akan upload di kita punya website kita. Cikgu ucapkan ribuan terima kasih kepada semua, terutama yang sudi untuk luangkan masa kita pada hari ini. Dan insyaAllah kalau ada permintaan, kalau rasa sesi ini berguna dan sebagainya, kita akan tetap teruskan sesi ini pada selepas raya. Nanti tengok kepada kita punya sambutan macam mana. Okay, so nanti kalau boleh tangkap gambar ke apa ke, nak share feedback ke apa semua, boleh share dalam kita punya group, dalam kita punya cikgu punya WhatsApp lah. Tadi cikgu ada WhatsApp dekat semua, team cikgu ada WhatsApp. So just share your feedback. Okay, berdasarkan feedback tu nanti cikgu akan ni. Okay, untuk seluruh cikgu dan semua sekali, cikgu ucapkan terima kasih. Selamat berpuasa. Mungkin ini kali terakhir yang kita jumpa sebelum raya. Ya. Boleh cikgu wish selamat hari raya tak? Mak hari raya, Daniel. Betul. Selamat hari raya. Maaf zahir batin. So, kalau ada tersalah, tersilap. Ya. Silent Syawiyah, Bovanesh. Selamat bercuti. Ya. Okay. Yang siapa yang tadi yang pegang gunting tu, cikgu harap you memang betul-betul kat dapur lah, ya, untuk masak. Ya. Bukan you pegang dapur sebab stres dengan NMAT. Jadi, untuk pelajar semua, cikgu ucapkan terima kasih. Untuk SBP, cikgu difahamkan selepas habis you punya sekolah dibuka nanti, macam dah ada green light kan, macam diwar-warkan, semua pun dah diwar-warkan, macam ada satu mid-year exam tetap diteruskan dengan form-form syllabus, betul ya? Tapi harapnya kita dapat berjumpa lagi nanti, kita cuba untuk bincang dan cuba untuk selesaikan apa pun. Okay, so guys, selamat hari raya, maaf zahir batin. So yang belum follow IG, follow lah IG cikgu, Methanos49, yang website dan sebagainya. So terima kasih banyak-banyak. Ramai ada kat sini. So kalau cikgu boleh baca. Ya, cikgu pun miss. Kristina. Oh, Hamzah. Cikgu cerita sikit pasal Hamzah lah. Hamzah. Okay, Aiman. Oh, Aiman ada kat sini. KYS. Okay, Aiman. Cikgu nampak Aiman tiba. Okay. Hamzah. Cikgu bagi sikit je. Hamzah daripada College Pemata Pintar. UKM Bangi. Dan umur dia 2 tahun muda daripada umur you semua. Yang tengah ambil SPM tahun ni bersama dengan you nanti. Adik lah, junior, paling junior yang ada kat sini, cikgu, yang style cikgu, ya. So kalau you lahir 2020 tolak 17, 2003 ya. Hamzah lahir pada tahun 2005, still junior. Tapi atas kejeniusan dia tu lah. So dia buat, you nampak kan macam dia jawab tadi kan? Begitulah ceritanya, sikit je. So yang lain semua pun sama juga, cikgu harapkan semua pun bersemangat dengan apa yang kita punya sesi pada hari ni. Jangan putus harapan. Macam Aiman, cikgu rasa bangga man, semalaman, Mak you share dengan cikgu gambar tu, kata lepas habis sesi sejarah cepat-cepat masuk kelas AdMath, sampai daripada atas katil atas kursi turun ke bawah dan sebagainya kan, sampai berbaring dan sebagainya, insyaAllah. Cikgu rasa dah ada satu semangat tu kelas, aura SPM tu sampai. So teruskan perjuangan kelas. Irfan, hai Irfan, cikgu nampak Irfan Syalam. So insyaAllah cikgu doakan semua berjaya. Jangan terus hilangkan semangat walaupun cuti PKP, you tetap kena terus belajar. Kalau ada masalah, insyaAllah DM cikgu, cikgu akan cuba bantu sebaik mungkin. Okay, kelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berbuka puasa. Selamat hari raya. Maaf zahir batin.